Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi alhamdulillah kembali lagi lah assalamualaikum dan subhanallah bila kita memikirkan tentang musim monsun yang memang telah pun tiba di negara kita pastinya ada banyak kebimbangan di kalangan masyarakat terutama bila kita lihat kawasan-kawasan berbukit kawasan cerun kan bagaimanakah sebenarnya negara kita ini memelihara ataupun menjaga dan bersiap sedia dalam menghadapi monsun insyaallah dan pada pagi ini insyaallah bersama-sama dengan saya untuk berkongsi tentang pengurusan cerun kesiapsiagaan menghadapi monsun Monsun Timur Laut MTL adalah Ketua Pengarah Kerja Raya dan juga Pengarah Cawangan Kejuruteraan Cawan Ibu Pejabat JKR Malaysia iaitu Datuk Ensenia Ahmad Reza Gulam Rasul dan juga Ensenia Muhammad Syaifuddin Abdul Razak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Baiklah, kita bercakap tentang pengurusan cerun ini kan. Mungkin Datuk boleh berkongsi dan menjelaskan kepada penonton terlebih dahulu kan secara umumnya. Apakah sebenarnya peranan JKR Malaysia dalam pengurusan cerun-cerun di Malaysia insyaAllah? Silakan Terima kasih Farhana Kami daripada Jabatan Kerja Raya Merupakan satu agensi di bawah Kementerian Kerja Raya Jadi utama kami adalah untuk menguruskan Dan menyenggara curun-curun terutamanya di jalan Kerajaan Persekutuan Dan juga curun-curun di jalan Kerajaan Negeri curun ini termasuk sama ada curun dia yang bentuk semula jadi mm -hmm. ataupun curun buatan manusia ataupun dia panggil engineer slope lah ataupun curun kejuruteraan. So dalam aspek ini kami akan memeriksa semua curun-curun di jalan-jalan raya sama ada jalan persekutuan ataupun negeri membuat penilaian terhadap curun berkenaan, mengklasifikasikan curun sama ada dia berisiko tinggi ataupun rendah, membuat pemetaan risiko curun, menyenggara, membaiki curun dan juga termasuklah membuat program-program kesedaran umum kepada orang ramai untuk memaklumkan tentang risiko cerun dan sebagainya. Mm -hmm. So di samping cerun-cerun tepi jalan, jabatan kami juga bertanggungjawab untuk memberi khidmat nasihat teknikal dan juga untuk menyegara cerun-cerun di premis-premis kerajaan seperti cerun-cerun di sekolah, di hospital kesihatan dan sebagainya. Mm -hmm dan seterusnya a JKR juga merupakan urusetia kepada plan induk cerun negara di mana plan induk cerun negara ini ada plan negara untuk menguruskan cerun lebih baik agaknya lebih selamat untuk pengguna jalan raya dan juga bangunan-bangunan kerajaan. Oh okey kadang-kadang bila bila saya berjalan kan bila bawa kereta nampak ada macam scaffold yeah. letak dekat bahagian cerun tu. Baik uh, Tuan Saifudin tadi sebentar tadi datuk ada menyebut tentang PICN plan induk cerun negara. Mungkin uh, boleh jelaskan sedikit sebanyak sebenarnya apakah itu PICN? Cilihat. Ya, terima kasih Anna. Pelan induk Cenderung negara ini uh, telah diluluskan oleh Jemaah Menteri pada tahun 2009 hmm. di mana rentetan daripada kejadian uh, tanah runtuh di Bukit Langjan, Jalan Duta pada tahun 2003. Hmm. Jadi rentetan daripada runtuhan tersebut uh, Jemaah Menteri telah uh, berpendapat perlu adanya satu uh, pelan induk. Maka terhasillah pelan induk Cenderung negara pada tahun 2009 di mana plan induk Cerun negara ini adalah satu uh, punca rujukan utama antara uh, agensi persekutuan dan juga agensi uh, di peringkat negeri berkaitan dengan pengurusan cerun di Malaysia. Di mana PICN ini yang kita kenali sebagai plan induk Cerun negara ini mempunyai 10 trust uh, strategik uh, untuk mengurangkan kerugian-kerugian-kerugian tersebut antaranya adalah uh, kehilangan nyawa harta benda, implikasi dan juga aspek ekonomi akibat kejadian tanah runtuh. Secara dasarnya, ringkasnya PICN ini 2009 sehingga 2003 telah berjaya menambah baik tabik urus sistem pengurusan cerun negara lah. PICN ini untuk makluman pengacara merupakan punca kuasa yang yang saya sebutkan tadi kepada agensi untuk melaksanakan pindaan akta yang mengambil kira keselamatan cerun, penghasilan garis panduan, panduan perkongsian kesedaran, pembangunan dan juga perkongsian data antaranya adalah perkongsian data sistem amaran awal antara agensi. Agensi-agensi tersebut di antaranya JMG, JPS. Itu yang sangat penting. Di bawah PICN ini juga wujudnya satu platform iaitu Jatuan Kuasa agensi iaitu ICSM di mana uh, Jatuan Kuasa agensi ini uh, menjadi satu platform untuk membincangkan berkaitan dengan pengurusan cerun di Malaysia. Selain itu, PICN ini juga uh, yang sangat dibanggakan adalah uh, terhasilnya peta bahaya risiko cerun di Malaysia untuk jalan persekutuan yang mana uh, peta bahaya risiko ini, PBRC ini uh, terhasil kerjasama antara JMG dan juga Jabatan Kerja Raya. Maka uh, dengan adanya peta bahaya risiko cerun ini uh, di jalan persekutuan di Malaysia, maka uh, agensi dan juga orang ramai boleh mengetahui uh, bagaimana keadaan cerun uh, di sepanjang jalan persekutuan untuk makluman pengacara dan juga penonton JKM Malaysia ini dilantik sebagai penyelaras kepada ICSM yang telah ditubuhkan pada tahun 2011 di mana ICSM ini sejak daripada 2011 sebanyak 17 kali telah bermesyuarat untuk membincangkan berkaitan dengan curun-curun pengurusan curun di Malaysia itu jadi satu perkara yang sangat di titik beratkanlah dalam ICISM tersebut. Hmm masya-Allah kalau kita lihat sebenarnya begitu mendalam kajian CDN dilaksanakan oleh JKR untuk memastikan curun ini selamat. Dan mungkin Datuk boleh berkongsi dengan penonton semua apakah sebenarnya bentuk persediaan ataupun kaedah pemantauan yang sedang dilaksanakan oleh JKR untuk memastikan curun-curun negara kita inilah selamat insya-Allah untuk pengguna. Okey insya-Allah. Hmm. Uh, terlebih dahulu kita kena kenali curun kita. Jadi kita dah buat data inventori. Kita dah dalam, uh, dalam 27000 curun di sepanjang jalan-jalan mm -jalan -hmm. kerajaan persekutuan. Jadi 27,000 curut ini berdasarkan beberapa klasifikasi, lah, ada risiko tinggi, ada risiko rendah. Dan kita juga telah kena pasti lebih kurang 1,000 curut yang sebenarnya adalah berisiko yang tinggi. Jadi dalam kita memantau untuk memastikan curut ini selamat, kita ada dua kaedah. Lah. Satu, pemantauan secara visual. Satu lagi, pemantauan menggunakan alat-alat telemetri. Jadi, so, secara visual, ini, contohnya pada musim sekarang ini, musim timur laut, kita akan mengarahkan pegawai kita untuk kerap turun ke padang untuk melihat jika ada tanda-tanda yang mungkin menjejaskan keselamatan turun. Jika ada tanda-tanda, maka kita akan ambil tindakan segeralah untuk membaiki hmm. ataupun mencegah daripada buruknya keadaan. Yang kedua adalah kita memantau dari segi menggunakan instrumentasi yang tertentu. Kita juga telah masang beberapa instrumentasi di lokasi yang ketika. Dan parameter yang kita gunakan adalah satu hujan, satu pergerakan. Jadi jika hujan menampai satu tahap yang tertentu, maka pegawai kita, jurutera daerah akan terima satu mesej melalui telekomunikasi bahawa mereka perlu turun ke tapak oleh kerana hujan lebat dan memeriksa keadaan suruh tersebut. Parameter kedua adalah pergerakan. Jika pergerakan tertentu, contohnya lebih daripada satu inci bergerakkan tanah maka sistem juga akan menyampaikan satu data kepada jurutera daerah kita juga kepada server kita menunjukkan ada pergerakan tanah yang sedikit walaupun setakat satu inci maka jurutera daerah kita akan turun ke tapak untuk memeriksa curun jika ada tindakan yang perlu diambil untuk memastikan curun selamat dan mengelakkan daripada kerjaan-kerjaan dan maklumat ini juga kita share dengan agensi-agensi agensi agensi lain seperti NADMA, JPS dan sebagainya supaya mereka juga dapat bersama-sama menggelembangi tenaga untuk memastikan curun kita selamat dan maklumat awal dapat disampaikan kepada orang ramai dan bercakap mengenai perkongsian kepada agensi-agensi kerajaan yang lain seperti Nadma kan, kita masih ingat lagi tentang peristiwa Tanah runtuh dan juga peristiwa cerun yang berlaku di Batangkali. Dan saya diberitahu juga sebenarnya laporan forensik mengenai kejadian tersebut telah pun boleh dibaca dan juga boleh kita lihat di laman web rasmi Nadma pada 18 Oktober 2023. Dan mungkin Cik Syafrin boleh kongsikan sedikit mengenai hasil dapatan daripada laporan forensik tersebut. Okay. pertama kali uh, kami berasa amat simpati lah atas kejadian uh, yang berlaku tersebut. <coughs> yang yang berlaku pada tahun akhir tahun lepas lah. Uh -huh. Untuk makluman peguacara, uh, penyediaan laporan forensik uh, ini diketuai oleh uh, JKM Malaysia yang mana Cawangan Kejurutaan Cerun sebagai penyelaras lah berdasarkan punca kuasa uh, plan induk cerun negara di mana di bawah Plan Induk Cina Negara itu ditubuhkan satu jawatankuasa kuasa kumpulan kerja tanah runtuh untuk menyiasat, untuk menilai bagaimana berlakunya, boleh berlakunya kejadian tanah runtuh di Batang Kali. Jawatan kuasa tersebut terdiri daripada 14 agensi kerajaan iaitu antaranya lah JMG, JPS, JUPEM dan dia disokong oleh badan-badan profesional seperti IEM, Uh, Institut Geologi Malaysia dan Malaysia Geotechnical uh, dan dibantu juga oleh uh, wakil daripada Institut Pengajian Tinggi Awam iaitu Universiti Teknologi Malaysia di mana badan-badan uh, tersebut uh, mencari uh, punca bagaimana boleh berlakunya kejadian tanah runtuh tersebut. Mm -hmm. Hasil siasatan menunjukkan bahawa kejadian tanah runtuh yang berlaku di Batang Kali tersebut adalah dicetuskan oleh hujan iaitu gabungan hujan jangka pendek dan juga jangka panjang di mana uh, uh, kadar hujan yang sangat tinggi pada uh, masa sebelum kejadian tersebut dan dipengaruhi oleh juga faktor geologi dan juga topografi kawasan uh, perkemahan yang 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 menjadi uh, punca sebab uh, disebabkan berlakunya kejadian tersebut iaitu kawasan itu adalah kawasan berlembah itu yang menjadi salah satu dan uh, laporan tersebut telah dibentangkan kepada Jemaah Menteri dengan tapisan yang sangat ketat lah. sebelum itu tersebut ya, di mana dah dibentangkan juga kepada peringkat pengurusan tertinggi JKR dan juga Kementerian Kejaraya sebelum ianya di, boleh dimuat naik ke uh, lawan sesawang NADMA dan boleh di, uh, diakses oleh orang ramai. Hmm, baik, terima kasih di atas penjelasan tersebut. Dan mungkin kata-kata akhir sikit daripada Datuk, eh, pesanan dan juga nasihat kepada orang awam bagi menghadapi uh, kata orang musim tengkujuh ini, monsoon season ini, insyaAllah. Silakan. Okay, InsyaAllah. Terima kasih. Hmm. Uh, saya rasa kita semua haruslah uh, peka dan juga patuh arahan yang ditukarkan oleh pihak kuasa tempatan atau kerajaan Uh, seperti contohnya mengelakkan aktiviti-aktiviti yang berkawasan berisiko seperti aktiviti outdoor di kawasan cerun berbukit, aktiviti berkema, hiking dan sebagainya kerana kawasan-kawasan ini ada risikonya jika hujan lebat uh, mungkin boleh menyebabkan ke, uh, cerun runtuh, uh, banjir dan sebagainya. Dan kalau ada orang ramai juga perlu keluar menggunakan jalan raya, kalau boleh, semak dulu dalam laman web JKR melalui bencanaalam.jkr untuk mengetahui jika ada jalan-jalan yang ditutup, jalan yang air dan sebagainya. Dan kalau kita terperangkap di jalan raya juga, patuhilah tanda-tanda amaran seperti jalan lencongan jalan, jalan ditutup supaya kita tidak melalui kawasan yang berisiko tinggi. Dengan ini insya-Allah keselamatan kita dapat ditingkatkanlah insya-Allah. Amin amin insya-Allah. Jazakumullah khair kepada Datuk Insinyur Muhammad Ahmad Reza Gulam Rasul dan juga Insinyur Muhammad Syabudin Abdul Razak akan berkongsi mengenai uh, pengurusan cerun negara kita. Masya-Allah kita akan lihat seketika insya-Allah Kepada lagi selepas ini. Assalamualaikum. Untuk itu anda jangan ke mana-mana. Assalamualaikum.